meringankan badan untuk bangkit tahajud malam hari. Kena start dah ni. Pasal apa? Pasal nak ambil momentum Ramadan tu. Rejab kita boleh start dah. Kita komit, kita wajibkan diri kita tak ada seminggu dua malam bangkit. Pasal apa? Pasal insya-Allah Ramadan esok tiap-tiap malam kita nak bangkit buat qiyamul lail. Maka Rejab ni kita start seminggu sekali, seminggu dua kali untuk solat sunat. Rejab boleh dah kalau kita nak start baca Quran. Kalau sebelum ni kita duduk terlepas, habis 24 jam tak baca Quran apa, habis 24 jam tak baca Quran apa, eloklah esok satu Rejab kita start dah Quran ni. Kita start dah untuk baca Quran. Tiap-tiap lepas subuh baca Quran, tiap-tiap sebelum tidur baca Quran. Boleh start dah. Pasal apa? Pasal Ramadan esok kita nak baca tiap-tiap kali lepas sembahyang. Dan dalam bulan Rejab ni boleh dah kalau kita nak start ringan-ringankan tangan bagi sedekah. Kalau sebelum ni kita susah nak bagi sedekah, boleh dah start bulan Rejab ni, start dah. Start dengan sekupang, dua kupang. Start dengan lima kupang seringgit. Start sikit-sikit. Pasal apa? Pasal bulan Ramadan. Nabi SAW, dia bersedekah seperti angin lalu. Nabi bila main Ramadan, dia tak ada fikir banyak kali. Dia spend duit untuk sedekah ni macam angin yang berlalu. Kalau tiba-tiba kita nak buat semua ni, demam kita. Maka logiknya apa dia? Rejab kita start. Syaban kita gandakan sikit. Ramadan yang kita nanti-nantikan akan menjadi bulan yang momentum kita dok ada di puncak pada ketika itu. Dalam bulan Rejab ni boleh start dah istighfar, minta ampun kepada Allah supaya hati kita ni semakin bersih, semakin cuci daripada dosa, supaya mai Ramadan esok hati kita sudah putih bersih, mudah kita nak melipat gandakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di samping Rejab istimewa kerana dia menjadi pilihan Allah. Dalam 12 bulan dia ada, Rejab menjadi pilihan Allah untuk dijadikan Isra' dan Mi'raj kepada Nabi SAW. Oleh kerana dia menjadi pilihan Allah, istimewa ada pada dia. Dan kesimpulan akhir, semoga Rejab, Syaban dan Ramadan tahun ini lebih baik daripada Rejab, Syaban dan Ramadan yang lepas-lepas. Lepas-lepas kita nak tunggu Ramadan baru nak buat semua, demam kita. Macam kita di rumah, ada tanah sikit. Bini duk kata, abang bila lagi nak piduk cangkui apa ke, penat lah batas, tanam lah sayang-sayang apa sikit sebanyak. Kita kata, tak apalah nanti aku buat. Bini kata, duk nanti apa lagi, buatlah sikit-sikit. Kita kata, dah, nanti aku buat. Bini kata, buat sikit-sikit abang, jangan duk buat sekali. Aku ni aku tak boleh, hang duk cabar aku ni. Dia sekali turun, nak selesai semua sekali. Lepas itu hospital seminggu. Pasal apa? Pasal kita terkejut. Maka logiknya apa dia? Logik di sebalik hadis yang Nabi SAW kata, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa barik lana fi Ramadan. Nabi minta, ya Allah, berkatilah kami di dalam bulan Rajab dan Sya'ban, dan berkatilah kami di dalam bulan Ramadan. Logiknya ialah apa? Supaya kita ni wamak. Kita wamak ibadat kita ni start dengan Rejab. Syaban kita duduk dalam keadaan yang stabil. Pasal Ramadan kita nak all out beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak usah bertengkar tentang hal-hal yang tidak membawa manfaat. Mudah-mudahan mukadimah itu memberi manfaat.